Oh. Uy. Uy. Uy, lajunya. Aduh. Bibi berenang. Oh, yo, dia berenang. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni kita nak pergi swimming pool. So, kita berlima, berenam. Satu. Oi, muka baby bercahaya sangat sebab tengah panas sekarang ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Enam. Abang Syah tengah drive. So untuk video kita kali ni kita nak mari swimming pool. Akhil ada sewa satu kondo ni satu hari je untuk, ya Allah, sorry, dia silau lah, untuk kita mandi-manda. Ada swimming pool, ada jacuzzi. So Akhil akan buat banyak video dekat situ. So korang stay tune lah, okay. And baby, awak tahun lepas pernah, tahun lepas kan kita pergi ke, tahun ni juga? Tahun ni juga kan? Tahun ni juga, tapi masa tu baby baru setahun lebih. Baru setahun jagung. Sekarang dah 2 tahun jagung. Okay, so baby, sikat rambut, sikat rambut, sikat rambut. Ah, dia dah pandai sikat rambut. Dia macam tak ada mood. Tapi tunggulah nanti bila kita mandi swimming pool. Awak nak mandi swimming pool tak? Nak. Awak mandi ke? Tak. Tak, awak tengoklah dia nak. Okay, so kita nak mandi manda. Ada macam-macam lah benda Aki nak buat hari ni. So kejap lagi sampai, kita akan mandi manda. Okay, kita nak pergi hotelnya dulu. Hotel pula, di kondo. Kita sewa dekat Airbnb. Okay, kejap lagi sampai, kita akan balik. Baby silau lah. Kita dah sampai. Hai. Yeah, kita dah sampai. Jom kita pergi check in. Eh, kita dah check in dah ni. Lepas tu kita masuk kat dalam. Let's go. Ya Allah. Ha, boleh masuk dekat sini kan, Kak? Sini. Ya, yeah, baby. Ha, baby pun dah bersedia nak mandi. Swimming pool. Swimming pool. Okey, beratnya. Tengok Aki bawa macam-macam. Awak bawa apa? Bawa air dengan, oh, jom masuk. Ya, kita dah check in, dah masuk dalam. Fatin dan Imi tak sabar nak mandi manda. Baby, baby, oh baby, ni rumah orang lain eh, bukan rumah awak je. Okay, so semua tengah tukar-tukar baju. Aku pakai baju kondok Akilicious je. Sebab baju ni baju jersey, so dia serap air. Eh, dia tak serap air, serap ke tak? Entahlah, nak dia cepat kering lah bajunya. So baby, kejap lagi awak kena lompat. Kita cakap 1, 2, 3. Awak lompat dalam air. Boleh? Boleh? Okay, so kita nak pergi ke bawah. Let's go. Korang ini rumah sewa. Yalah. Aduh. Yeay, kita dah sampai dah dekat swimming pool kita. Turbo pom pom pom. Oh, yang ini yang cetek punya. Yang sana untuk orang dewasa. Wih, Fatin dan Imi tak sabar nak lompat. Eh, awak nak lompat ke mana? Sini, sini. Awak main cetek-cetek. Situ dalam tak? Ah, sini boleh. Okay, awak pergi lompat lah. Buka slipper dulu. Eh, jangan terlanggar orang. Okay. Woyo. Okay, slow-slow. Hati-hati. Ah, okay, baby tak nak mandi? Kau tak nak mandi? Tak apa-apa. Kita mandi kat sini je lah, bang. Dekat dekat sini je. So, diorang boleh mandi-mandi kat sini. Barang pula tak sini je. Okey, Akil celupkan kaki dulu. Hayya. Okey, dekat sini cetek je. Allahuakbar. Ui, dah dalam. Dia dalam sikit. Okey, so kita boleh letak kita punya kamera di sini. Kita celup botol. Basah. Sini. Yeah. Wah, tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu sebelum mandi. Yeah. Sebelum mandi tepuk tangan. Eh, hey. Oh, dia tak sabar nak berenang. Okey. Kita masuk dalam ni eh. 1, 2, 3, celup kaki dulu. Celup. 1, 2, 3. Okay, so awak, awak dah masuk tak? Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ini dalam, dia dalam sangat tak? Oh, dia boleh mandi tepi sini je lah kan? Kan? Betul tak? Abang Syah masuklah sekali sini. Eh, dia lompat-lompat. Abang Syah, okay. So, kita dekat sini dulu. Hanis nak renam-renam kaki je. Kau kena buka slipper lah. Kena buka kasut tu. Okay, jap. Akhil lupa nak bawa Akhil punya GoPro. So kalau Akhil bawa GoPro, boleh rendam-rendam dalam air. So yang ni tak boleh rendam dalam air. Kita cuba duduk, bismillah.
Wah. Sejuk. Okey, okey, slow-slow. Slow-slow eh. Satu, dua, tiga. Sejuk. Dia kesejukan weh. Sumpah sejuk kan air dia. Baik ni. Peluk abang. Allah. Boleh tak? Dia boleh diri tak kat sini? Bismillah, satu, dua, tiga. Okey, diri sayang. Sayang, diri. Engkau tak henti jaga adik engkau ke? Kau pegang adik engkau? Okey, cepat. Kau pegang baby. Okey, pegang baby. Alright, so. Ya, baby. Boleh tak tu? Dia, kenapa dia tak nak rendam kaki dia kat dalam? Hei, masukkan kaki kat dalam. Ya Allah. Allahuakbar. Fatin nak imi ni. Okey. So sini tempat kanak-kanak aje. Bolehlah kita jalan-jalan dekat sini. Tapi baby boleh tak? Dicapai tak kaki dia? Dicecah ke tak? Macam tak cecah kan? Macam Fatin nak imi, awak cuba berenang daripada sini sampai ke sana. Okey, satu, dua, go. Wow, itu berenang apa? Berenang katak ke apa? Ya Allah. Okey, abang berenang. Okey, kat sana ada ramai orang. So kita melepak-lepak dekat sini je. Ini swimming pool kita, okey? Baby. Oh baby, tengok eh abang. Abang masuk dalam. Dia tepuk-tepuk air. Sejuk kan? Dia sebenarnya kesejukan. Kan? Dia sejuk sebenarnya. Okey, abang sapu air kat muka. Satu, dua, tiga. Disukanya, ya Allah. Okey, Akil kena letak kamera kat sini lah. Akil? Ya, sabar jap. Okey. Ui, okey, abang Akil pula berendam. Satu, dua, tiga. Apa dia? Boleh bernafas dekat dalam air. Ya, boleh bernafas dalam air. Abang Syah sini lah masuk. Segan. Abang Syah pun nak segan-segan. Kita sekarang, ini swimming pool kita yang punya. Baby. Ya Allah, ya Tuhan. Anis tak nak main. Anis nak main. Oh, dia tak buat baju. So, tak apalah. Rendam kaki je lah. Baby pakai pampers je. Dia mandi. Kan? Sini. Satu. Kedua. Tiga. Haiya. Masuklah Masya. Sejuk memang Masya. Sejuk. Satu, dua, tiga. Haiya. Sejuk kan? Jom. Baby ikut belakang dengan Masya. Okey. Satu, dua, panjat. Peluk. Okey. So Abang Syah jadi kereta lah. Dia tak nak. Dia tak nak di diri lah. Oh, dia kesejukan lah. Kita tersedak air. Dia terpatuk-patuk lah. Ha? La ilaha illallah. Dia nak main. Tapi dia baby lagi. Wah. Okey, abang lompat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Geramnya dengan budak ni. Dahlah comel. Okey. Abang rendam eh. Tengok, awak tengok abang berendam kepala. Baby, tengok. Satu, dua, tiga. Okey. Memang penat nak jaga dia. Dah kena dokong je mesti. Memang sampai bila-bila kita tak boleh berenang ya. Tapi tanpa berenang. Okey, awak sini. Sini Fatin Amy. Kita kena buat tarian irama. Awak tahu tarian irama macam mana? Sini. Sini. Mula-mula macam ni. Satu, dua, tiga. Lepas tu buat macam ni. Macam ni. Masuk dalam air. Uyo, itu jadi ikan jerung pula. Dia macam ni. Lepas tu, dua. Kolam mana? Kolam mana? Kolam sana dalam sangat. Tak boleh. Sebab nanti tenggelam. Budak-budak lah. Kalau Akhil boleh je. Baby. Oh baby. Macam mana awak nak main ni? Awak tak nak berdiri. Baby berenang. Oh yo. Dia berenang. Wow. Tapi kat sini lagi dalam ya.
Kita boleh main lebih dalam, tapi agak bahaya lah. Aki cuba rendam kaki Aki dalam ni eh. Dalam tak? Oh! Wah! Macam ni dalam lagi. Wah, eh sini dalam sangat abang. Tahu. Tak boleh. Jaga dia. Ha, eh. Geluk geluk geluk. Baby. Seronok tak main. Kaki dia tak sampai. Oh, sebab dia pendek. Eh, Imi pun tak sampai ya. Imi jangan lompat eh. Sini. Imi ikut belakang abang Akin. Sini pegang. Okey, abang tolong bawa. Wah, awak tolong kayuh belakang. Ha. Oi. Lajunya. Aduh. Wow. Dia jadi kalau daripada tepi korang boleh nampak macam ni je. Ha. Berenang. Oh, yang ni oh, dia kena ada pemantauan orang tua ya. Makcik Sima bukan main risau lagi anaknya kalau mandi swimming pool. Okey, cuba parking dekat tepi. Ha. Oh, baby. Seronok dia. Oi, ini kolam dewasa lah. Mana boleh? Awak baby lagi. Hai. Tepuk tangan. Abang kejap suruh dia tepuk tangan. Tepuk tangan. Ye! Dia dah malas dah. Dia dah tak layan Aki dah kalau nak tepuk tangan. Tengok eh. Satu. Dua. Ha. Suka. So itulah kalau budak-budak ni nak kena jaga sambil merakam memang tidak lah. Aki nak meloncat. Cuba kita meloncat sekejap. Aki letak kamera dekat jauh-jauh sikit lah. Baby tengok eh, abang lompat. Eh, kat sini. Okay, sini baby. Eh, baby sini. Sini. Allahuakbar. Okay, awak diri sini. Okay, diri. Kita tengok eh, abang lompat. Satu. Dua. Tiga. Baby pun dah lompat tapi dia baby lagi kan? Tak boleh. Main merangkak-rangkak lah kat sini. Aduh, sebenarnya Akin dah lama tak bawa dia orang jalan-jalan mandi swimming pool. Last pun masa dulu lah, masa umur dia setahun. Lepas tu nanti Akin akan buat video mandi dekat dalam jacuzzi. Ha, sebab Akin ada bawa bath bomb. Ha, yang tu nantilah kita akan buat video. Lepas tu Akin ada bawa mainan. Ada macam-macam lagi. Memang seronok main kat sini kan? Hai. Okay, awak sini. Sini. Okay. So, tarik nafas. Kentut. Eh, baby boleh tak? Ui, dia macam orang dewasa. Betul. Main lompat-lompat macam tu. Kau tengoklah kakak dia. Kakak dia tengah berlatih bernafas. Eh, hidup lagi ke tak? Oh, okay, hidup. Baby, satu, dua. Wow, dia memang suka melompat lah macam tu bang. Wow, Anis Amira dia tak bawa baju spare pula. Dah kena pergi ambil baju spare dah lah. Tempat ni kejap je. Dalam pukul, dia cuti. Cuti-cuti Malaysia. Okay, eh, kenapa benda ni? Eh, ada sambal sarap. Nak kita unboxing? Tak nak lah. Sambal kotor. Ha? Kenapa? Dia nak lepas? Eh, baby mana boleh lepas? Awak tu baby lagi lah. Eh. Hey. Baby, baby, besarnya pampers awak. Acum, alhamdulillah. Acum, Allahuakbar. Dia macam orang dewasa nak main. Akil masa kecil pun takut air. Dia punya baru 2 tahun dah berani. Eh, sini. Kita lawan. Kita kena lawan. Kalau kau kalah, tahan nafas, kau kena belanja McD. Kalau Akil kalah, Akil belanja spaghetti. Okey, satu, dua, tiga. Kau kalah kan? Okay. So, video akan datang, Fatin Najihah akan belanja Akil spaghetti. Betul tak? Kau nak belanja spaghetti tak? Kau banyak duit tak? Duit kau sekarang ada berapa? Agak-agak ah. Singgit. Kau pergi sekolah berapa ringgit ibu bagi? RM1. RM1. So sehari dapat simpan? Kosong. Baik. Kesimpulannya kena menabung untuk masa depan. Sekarang umur berapa? Setahun jagung. Kau dengan adik kau sama je lah. Okay, kita nak pergi ke bahagian sebelah pula. Kita nak cari baby. Baby dah main dekat bahagian kanak-kanak lah.
Okey, Akil lari kat sini. Ini bahagian kanak-kanak. Sumpah tak dalam langsung. Eh, dia boleh berjalan ke bang? Wow. Baby, baby boleh jalan. Wah, dia boleh dirilah. Dia dah berani. Tapi jangan tenggelam. Jangan dia tertumbuh jatuh ke depan je. Hey, hey, hey. Dia kawal diri sendiri. Wah, dia dah pandai kawal. Boleh gendamkan dia tak bang? Ha? Gendamkan dia. Nanti dia berenang. Dia rendang sendiri. Hai, eh, cak. Tengok, tengok. Baby, baby. Satu, dua. Ah! Sorry, powerful. I'm not friend with you. Dia separuh bahu. Separuh bahu punya masuk. Oh, so memang seronok lah. Baby Farid dah pandai berenang dah. Umur 2 tahun, dah pandai dah. Dah boleh berdiri kat sini dah. Abang Syah je lah yang melayan awak, okey? Hey, dah ambil air, sapu kat muka dia. Tengok, eh, Akin nak letak air kat atas kepala dia. Hayak! Oi, okeylah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Ye, tepuk tangan. Tepuk tangan. Ye, dah habis dah. Buat thumbnail ke? Ya, nanti kita buat thumbnail. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting, dan kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ye. Nak sama mandi dah. Ha, pergi pergi. Oi, memang sampai tempat ni tutup baru kita berhenti main. Awak Syah bukan main suka lagi. Okay, bye-bye. Jumpa lagi. Budak menjerit.